Gold telah mencapai paras tertinggi yang terbaru. Rekod baru adalah 2145 dolar per ounce. Kita nak bincangkan ke mana arah tuju gold lepas ni dengan kehadiran news-news seperti CPI, FOMC. Gold berada dekat rekod yang baru high yang baru. So adakah gold akan terus sambung menaik mencanak sampai mana kita tak tahu. Ataupun akan jatuh semula akan menjadi perbualan ataupun uh, macam uh, new environment yang akan dibincangkan dalam uh, segmen kali ini lah. Okey, so kita akan layan, kita akan tengok mana arah tuju goal secara technical dan juga fundamental. Hai Assalamualaikum dan salam sejahtera saya Samsul full time trader dan korang berada dalam YouTube channel saya so saya akan kongsikan okay, pergerakan market forex okay, especially untuk gold USD GBP JPY jadi pair pair yang Uh, menjadi perhatian ramai. So kali ini kita nak bincangkan pasal goal. Okey. So goal uh, daripada video-video yang korang pernah tengok sebelum ni seperti yang saya pernah kongsikan dalam YouTube channel saya. Okey. Uh, high pressure pada goal. Sampai bila goal nak menaik. Goal bakal ke dua ribu. Semua ni saya dah uh, sebenarnya dah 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 predict. Okey. Uh, memang saya dapat tengok dia ada kemungkinan yang besar untuk dia naik sampai ke paras dua uh, ribu tapi apa yang saya tak expect adalah dia mesam, dia sampai ke paras tertinggi yang barulah lebih kurang 2146 dolar per ounce. Okey ini adalah pencapaian yang uh, pencapaian terbaru, okey rekod yang terbaru untuk gold sebab sebelum ni kalau kita tengok masa era-era pandemik semua tu kita boleh nampak dia sampai dalam 2073 dolar per ounce lah kan. Okey. So first of all kita kena tahu apa yang sedang berlaku di sekitaran ataupun environment globally, okay, yang mencetus uh, demand untuk gold menaik. So kita tahu lah, kan, seperti yang uh, sedang berlaku dekat uh, Israel Palestin, okay, uh, ketidaktentuan geopolitik ini, okay, ada memberi impact juga kepada kenaikan gold eh, ada impact dia jadi isu-isu uh, fundamental ni memang akan membuatkan membuka ruang untuk goal uh, menaik iaitu goal ni kita tahulah dia adalah uh, safe haven okay? dan kita boleh nampak baru-baru ni okay, Uh, daripada kejatuhan US dollar. Eh, US dollar tak adalah jatuh sangat tapi secara daripada weekly kita tengok okay, uh, dia tengah jatuh dekat sini. Alright, uh, ya mungkin fasa untuk dia nak turun tu mungkin dah mula kita tak tahu. Alright, so dia pernah naik sampai para 107 baru-baru ni. And then kita boleh nampak dia tengah uh, turun. Okay, ini jugalah memberi uh, peluang kepada gold untuk nak menaik. Okay, so ke mana arah gold untuk minggu yang baru? so saya cerita ni adalah minggu yang baru untuk bermulanya 11 Disember sampai ke hujung tahun okey so minggu ni ataupun bulan ni agak penting sebab kita akan ada holiday okey uh, antara holiday yang akan efek forex market gold okey pasaran saham adalah uh, Christmas dan juga new year lah okey so kita tahu secara globally eh memang semua Uh, Europe, US semua akan meraihkan Christmas dan juga New Year. Jadi benda tu akan juga ada impact di mana aliran keluar masuk untuk trade goal okey untuk nak terus kita nak tengok dia terus menaik mungkin dia kurang aktif okey sebab hadirnya holiday yes kita tahu kan macam kita raya juga orang akan keluar shopping orang akan pergi holiday sana sini orang nak meraikan christmas orang nak meraikan uh, new year jadi kita boleh nampaklah kita ada lebih kurang dalam 3 minggu lagi untuk benda-benda ni berlaku. So mungkin saya expectkan aliran pasaran keluar masuk menjelang uh, New Year ataupun Christmas ni kita boleh nampak dia akan menjadi kurang aktif lah dan ada juga broker-broker yang akan tutup. Eh, akan tutup untuk sehari dua semasa Christmas, New Year apa semua. Jadi kita boleh nampak lah eh, kurang uh, aktif lah goal untuk dia nak sambung menaik. Mungkin kalau dia nak menaik pun kalau dia nak sampai ke paras yang uh, dia dah sentuh balik ni lima mungkin selepas tahun barulah kita kena tahu okay kita dah nak sampai ke Q4 hujung tahun je benda ni pun ada impak juga. Alright. Selain daripada tu eh untuk minggu yang baru ni kita akan ada uh, CPI untuk USD iaitu jatuh pada hari Selasa 12 Disember jadi trader kena berhati-hati walaupun jangkaan untuk CPI kali ni adalah untuk terus menurun sebab kalau kita nampak kita tengok untuk CPI year to year semakin hari dia semakin menurun okey ada bacaan yang terakhir kita dapat adalah 3.2% kali ini dijangkakan jatuh kepada 3.1% yes betul inflasi dekat US sedang menyejuk maksudnya bukan panas eh kalau dia panas dia menaik okey dia sedang sejuk maksudnya dia is cooling down Eh, dalam bahasa Inggeris is cooling down. So yeah, expectation adalah untuk inflasi terus menurun iaitu pada hari uh, Selasa 12 Disember. Selain daripada tu, kita akan ada beberapa news USD jugalah macam core PPI. And then event yang ter, event yang agak besar juga pada minggu yang baru ni adalah pada hari Kamis pagi iaitu perubahan dasar polisi daripada FOMC. So FOMC ni adalah uh, meeting mesyuarat untuk uh, Federal Reserve okey iaitu governor di governor bank US okey untuk membincangkan dengan ahli-ahli diorang sama ada goal akan sambung uh, sorry uh, sama ada ekonomi uh, dalam keadaan yang macam mana adakah interest rate perlu dinaikkan dikekalkan diturunkan okey so sekarang ni kalau kita tengokkan sekarang ni kita boleh nampak ada uh, ada hint-hint di mana bank pusat bakal akan menurunkan kadar faedah sebab dia macam satu cycle di mana cycle awal-awal pada lepas pandemik itu kadar faedah terus dinaikkan oleh semua bank lah kecuali Japan. Okay, kita boleh nampak Malaysia, Singapura, US, uh, Europe, okey Bank of England Bank of Canada okey semua uh, Switzerland semua menaikkan kadar faedah so itu adalah satu persekitaran di mana perkitaran di mana kadar faedah dinaikkan so sekarang ni bank semua dalam keadaan dalam dalam kitaran untuk kekalkan kadar faedah supaya ekonomi boleh uh, berjalan dengan lancar task tak mencederakan ekonomi dan mungkin pada tahun 2024 mungkin Q1, Q2, Q3, Q4 akan ada penurunan kadar faedah. Okey, so bagi saya untuk FOMC kali ini kadar faedah akan dikekalkan iaitu adalah apa yang saya aspekkan sebab dia tak perlu lagi untuk menaikkan kadar faedah inflasi tengah menurun sektor pekerjaan pun sedang memberi uh, orang cakap sedang berkembang okey dalam keadaan yang baik jadi kadar faedah boleh terus dikekalkan dan mungkin boleh beralih untuk jadualkan bila nak uh, bila nak cut interest rate. Jadi FOMC kali ini pun penting juga one of the biggest news untuk tahun ni, untuk bulan ni sebab ni akan jadi FOMC yang terakhir Okey, untuk tahun 2023 sebelum kita pergi ke tahun 2004. So kalau FOMC kekalkan interest rate, tak menaikkan, mungkin kita boleh nampak kelemahan kepada dolar sebab bila kadar faedah tidak dinaikkan, demand untuk dolar mungkin jatuh, mungkin akan mencetuskan uh, goal untuk menaiklah. Tapi mungkin naik sampai paras 2050 2070 mungkin lebih kurang situ okey so ya yeah, dua news yang korang kena ambil tahu okey dan aliran pasaran keluar masuk menjelang hujung tahun okey dan sebelum tu kita juga akan ada news CPI juga so kena ambil tahu okey so secara technically sekarang kita pergi secara technically kalau kita tengok untuk a uh, gold gold okey uh, a bit bearish okay, untuk minggu ni walaupun dia naik sampai ke paras 2048, 47, 49. Okay, sikit lagi saya tak tahulah dia sentuh ke tak 50, 2150. Tapi dia close dengan keadaan bearish. Weekly close bearish, daily close bearish. Okay. So kalau kita tengok weekly dekat sini, alright, bukanlah first time goal sampai uh, 2000. Dia dah sampai beberapa kali. Okay, tahun ni pun saya rasa uh, dia dah sampai sekali dua okey so kita boleh nampak ni sekali ni kali kedua ni kali ketiga okey dan tempo dalam masa tempo yang singkat dia naik lagi sekali lah okey so sekarang ni kita boleh nampak overall gold masih lagi kekal di dekat resistance ni masih lagi kita boleh nampak ah, uh, ya yeah, is quite bawah resistance okey kita boleh nampak ni adalah kawasan resistance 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 dan weekly berjaya close bawah okey mungkin okay, kita boleh dapat retracement balik ke dalam kawasan 207-208 Okay, 280 sebelum continue push ke bawah Okay, so lagi satu yang kerana kita kena beri perhatian adalah Okay, kat sini kita boleh nampak momentum memang tengah menaik Okay, weekly close bearish, daily pun close bearish Alright, uh, tapi dari segi smaller time frame kat sini kalau kita tengok H4 untuk goal nak continue push ke bawah okey mungkin dia kena buat retracement right so kalau kita yang kat sini kita akan ada support eh 1990 dan kat sini mungkin kita boleh jadikan kawasan 2020, 2030 ataupun mungkin juga lah boleh naik balik ke kawasan 2040 uh, untuk dia sambung drop. Okey, So ni adalah my personal view. Okey, Korang boleh jadikan panduan Okey, untuk minggu yang akan datang dengan hadirnya CPI FOMC mungkin kita boleh expectkan some kind of volume. Okey, Untuk gold menaik dulu, alright. Uh, gold Ah, uh, jap. Okay, kita boleh expectkan untuk gold menaik dulu. Mungkin sampai paras 2020, 2030. Mungkin juga kita boleh expectkan dia naik semula sampai 2040. Eh, Lepas tu dia continue push ke bawah sampai 1990. Mungkin bawah lagi mungkin sampai ke kawasan 1990. Uh, 70, 1960. So ini kira dari segi long term lah. Eh. Untuk sampai paras ni pun kalau kita tengok kita akan ada lebih kurang dalam perjalanan. Kalau kita ambil 2020 ni lebih kurang kita akan ada 500 pips lah. So tak mustahil dalam satu minggu tu gold boleh bergerak 500 pips. Dia boleh je. Okay tak ada masalah. Cumanya we need to see some kind of retracement. Okay. Dan kita juga kena berhati-hati menjelang uh, Uh, percutian-cuti yang kita akan ada, macam kita akan ada Christmas, kita akan ada New Year. So, bagi saya, kita mahu ke kepada untuk bearish side kali ni, okay, selepas kita dah continue push menaik. Uh, tapi walaupun, bearish tapi dari segi untuk bullish kalau kita reject kawasan uh, sini 1990 ni which is going to be some uh, strong support kita mungkin boleh expectkan untuk gold menaik dan kalau dia berjaya uh, continue untuk menaik ya dia boleh menaik sampai mana dia nak eh mungkin kita boleh expectkan untuk dia menaik sampai 2040 2050 and then mungkin Makin selling pressure datang, dia jatuh balik ke bawah 1990 atau apa paras 2000. So let's see macam mana. Okay, let's see perkembangan CPI macam mana, FOMC macam mana, macam mana player-player market. Okay, tengok keadaan gold sama ada teruskan demand untuk nak buy ataupun sell. Okay, so lagi macam saya cakap, saya punya pendapat adalah saya nak tunggu untuk gold membuat retracement dari segi H4. Okay, intraday time frame mungkin daily eh buat satu retracement alright sebelum dia continue push ke bawah eh so kita sebenarnya dari segi psikologi trading ni kita tak boleh expectkan sentiasa dia akan continue menaik di mana dia naik ni pun untuk mungkin bias-bias jerung-jerung yang beli besar bawah sini kalau kita tengok kan dia pada fasa ni sebenarnya dia membuat satu retracement yang cantik kalau dia support, sini dia buat support dekat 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 sini dia buat support kita boleh cerita benda ni sepanjang hari lah hmm, kita boleh nampak dia buat support dia buat support jadi kat sini kita boleh expectkan ada modal besar yang masuk contohnya datang daripada jerong-jerong besar lah eh and then dia orang push untuk harga untuk dapatkan keuntungan yang lebih eh kalau dia orang push harga menaik demand buy kuat, demand sell tak kuat. Expectation akan membuatkan gold terus menaik supaya orang-orang yang beli ni dapat profit lebih, lepas tu dia keluarkan profit. So sekarang ni kita boleh nampak dalam fasa sini apa yang saya nampak sekarang ni kita boleh nampak aliran keluar aliran keluar gold okey iaitu keuntungan-keuntungan yang telah dibuat dia orang sedang keluarkan itu kita boleh nampak gold sekarang ni semakin drop dan kita juga boleh tengok news akan hadir okey news akan hadir mungkin membuatkan gold cuba untuk buat retracement macam saya cakap mungkin ke dalam fasa kawasan sinilah iaitu 2040 2020 2030 sebelum dia continue push ke bawah okey so ni bukan untuk dia nak membuat perubahan trend tapi ni expectation saya okey Okay, we need to see gold continue push ke bawah sebab gold ni kita boleh nampak dia takkanlah sentiasa terus menaik sampai bila-bila satu masa nanti dia akan menurun so ni mungkin boleh jadi petanda awal untuk korang yang nak swing sell ke apa ke kan okey boleh dapat dalam 200 300 pip okey so take care tu saja untuk news dan uh, update gold pada hari ini okey so hari ini adalah hari Ahad so korang boleh prepare untuk untuk minggu yang baru buat analisis sendiri jaga risk management sendiri okey so take care insyaallah kita jumpa lagi dengan next video lain so itu saja untuk kali ini assalamualaikum dan salam sejahtera